Tapi dengan satu syarat. Apa syaratnya? Saya dengan pembantu saya pun nak ikut. Lepas tu kita pergi singgah Taiwan. Kita pergi tengok Nanying Folk Love Festival. Wow. Banyak cantik. Awak senang kekak, awak lah. Yeah.
kanan, kanan, kanan. Wah, terima kasih. Oh, 如果喜欢他们的朋友的话，不要忘记喽。 10月11号 我们是在新市区， 10月12号呢 是在嘉里区， 那么可想而知呢， 10月13号 我们的闭幕大会演， 他们一样会在现场。 好，再次的谢谢他们。 好，欣赏我们